Ok, ma ti de, ik ma ma ti. Mati kau lah net ah bunga. Kecut tunggu kat situ. Hello everybody. My name is Shaki Zafran. Hari ni aku nak main Crisis Action. Aku nak main top shooter. Okay, let's go. Okay, kita main bersama Iqmal. Okay, Iqmal tu kawan aku. Korang boleh subscribe dia juga. Dia punya YouTube Iqmal 04. Ha tu, Iqmal 04 tu. Okay, Allah. Okay, sorry. Nampak dah. Mati. Chow chow, cincong. Allah je, aku pakai earphone. Baru dengar. Sibuk lah ni. Allah. Mana ni kemal ni? Oh, ada tu. Oh, dia tengok aku. Lag teruk. Aduh, kemal. Okay, nampak dah. Okay, thanks. Scooby-dooby-doo. Okay. Bungok reload. Bungok. Maya Dewi. Bodoh. Nak lari mana lah. Okay. Oh, Iqmal. Iqmal, di mana kat engkau? Bukan kau tim aku ke? Bukan? Mati kau, headshot my friend. Iqmal, Iqmal, all day, all the way. Iqmal mati, kena bunuh dengan aku. Kena bunuh lagi. Kena lagi. Kena lagi. Kita follow dia. Iqmal kena lagi. Apa nak jadi dengan Iqmal? Allah, aku dah mati juga. Dia masuk dalam kubur. Itu dia. Mati engkau lah. Okay, Syahrul lah Syahrul. Kenapa kau spektak tu? Okay. Tahu dah. Oh, berani kau bunuh dia? Berani eh? Okay, kita lompat. Nampak dah. Okay, thanks. Sibuk lah ke? Baru nak bunuh Iqmal. Kita berdiri di sini. Siup. Lompat. Tengok. Come on. Lompat lagi. Tengok. Okay, nampak dah. Musuh. Allah. Dia. Aish, dua orang.
Hai, dah agak dah. Hai, tak dia. Lompat. Mati, siapa tembak aku tadi? Itu ikemal ke? Oh, bukan ikemal juga. Oh, cuma kat orang aku. Ikemal dekat situ. Ada yang. Hello, pada Allah, salat. Aku nombor. Lai. Oh, cincong. Okay, cincong. Okay, hi. Hey, everybody. Hey, everybody. Hey, ikman. Kau mati ke, man? Inna nila. Yo. Ikuman mati kau, ikuman. Mana orang? Ush. Tinggi aku nampak. Oh. Ai, macam mana bila dekat situ? Okey, dekat situ. Mana dia? Di manakah dia? Itu ikmat. Aku bosan sebut. 15 kill. Yeah. Okay, come on. Okay. Ya, ikmal. Beramal. Wui, my friend. Allah, my friend, Maya Dewi. Okay, stay. Okay, mati dah. Ikmal mati. Mati kau lah, Nat. Abang. Kecut tunggu kat situ. Nasib tu. Tembus dinding. Sikit lagi pada. Oh, terkejut mak. Bang, Ikmal. Lama bangun aku. Setelah jasa aku. Mana ke? Nyorok. Tinggi lompat. Ikmal mati. Aku suka pistol ni. Anaconda. Okay, come on, let's go, kill the. Okay, let's go. Mati ke, ha? Apa? Sikit lagi nak mati. Kau tengok nyawa ni sikit gila. Okay, dia pergi kat sini. Mati ke. Adakah aku paling banyak?
Aku nombor satu, nombor satu di Malaysia. Yeah man, nombor satu. Satu Malaysia, 23 km. Apa nak jadi? Okay, sapu lu duit. Okay, itu okay, itu sahaja video kita pada kali ini. Dan jangan lupa subscribe and share, like and share pada korang-korang. Harap korang enjoy pada video kali ini. Dan jumpa pada video akan datang. Okay, bye-bye.